Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Petang ini saya bersenam brisk walking di Taman Tasik Section 7 Shah Alam dan sambil itu ingin saya ulas, react dan kritik sebuah video yang merupakan potongan daripada podcast antara Yusuf dan Sheikh Nazrul Nasir. Baik, sebelum itu, dalam beberapa video sebelum ni pun saya ada ulas, react dan kritik beberapa potongan daripada podcast tersebut. Dan ada juga penonton yang bertanya ataupun mengkritik kenapa lah Yusuf ni panggil orang seperti itu untuk menjadi tetamu podcastnya tu. Okey. saya melihat perkara ni dari dua sudut lah. Alright. saya bagi satu contoh ataupun permisalan. Katakanlah seseorang itu dia jemput ke saluran YouTube dia untuk ke program dia jemput ke program podcastnya itu seorang pencuri. Ah, seorang pencuri lah katakan. Lalu dalam program tersebut, pencuri itu menceritakan cara-cara dia mencuri. Cara-cara dia dapat masuk ke dalam rumah, cara-cara dapat pecah masuk rumah, mencuri, apa semua itu kan. So, daripada podcast seperti ini, orang yang menonton akan ada dua golongan. Golongan pertama yang jadi kurang bijak, yang mereka akan ikutlah. Oh, macam tu jadi pencuri. Ha, kalau macam ni, aku pun boleh jadi pencuri. Lalu dia pun berdasarkan tunjuk ajar pencuri itu, dalam podcast tersebut dia pun uh, belajar menjadi pencuri dan akhirnya dapat mencuri. Okey, ini golongan pertama. Golongan yang kedua ialah mereka yang bijak. Tadi tu yang kurang bijak. Mereka yang bijak pula dengar, "Oh, macam ni cara pencuri masuk." Maka dia pun uh, belajar daripada apa yang diterangkan oleh pencuri tersebut untuk uh, meningkatkan lagi um, keselamatan rumahnya itu supaya lebih susah pencuri itu hendak pecah masuk okay, jadi dia belajar daripada apa yang pencuri tu sebut cerita. Lalu dia pun uh, menambah ciri-ciri uh, keselamatan di mana yang pencuri tu kata dia dapat pecah masuk rumah. Ah, uh, jadi ada dua dua golongan lah. Ah, uh, sama juga dengan podcast ni. Yang diserimbang, yang dicerita oleh Syekh Nazrul itu Akan ada dua golongan lah Yang pertama mereka yang kurang bijak uh, Nak sebut bodoh macam tak baik pula yang kurang bijak yang mereka pun macam wow oh macam tu ke wow ya yeah, ke lalu mereka pun mengikutinya kedua adalah mereka yang bijak mereka yang bijak dan mereka pun mendengarnya bukan untuk mengikutinya tetapi untuk menjauhinya mereka dengar apa yang Syekh Nazrul cerita yang semua karut marut apa semua tu mereka dengar dan mereka belajar untuk jangan ataupun tidak mengikutinya whatever it is, don't follow what he's teaching. Ha, jadi macam ada kata macam ada kata pepatah kan. Ha, saya mengenali kemungkaran bukan untuk mengikutinya tetapi saya mengenali kemungkaran supaya dapat menjauhinya. Ha, jadi sama juga orang-orang yang bijak, dia dengar apa yang Syekh cerita, lalu dia pun, okay, these are the things that I shouldn't do. Inilah perkara-perkara yang tidak patut saya buat ataupun tidak patut saya jadikan sebagai akidah tentang dosa ke pahala yang itu kita serahkan kepada Allah. Sebab podcast seperti ini dia menyebarkan lagi kemungkaran. Dia menyebarkan lagi ah karut marut. Dosa ke pahala kita serahkan kepada Allah sebab asalnya yang karut marut itu Syekh Nazrul. Tapi yang pergi panggil dia sebagai tetamu dalam podcast untuk dirakam karut marutnya tu dan kemudiannya bukan sekadar tu Sebab pokal asal tu lebih kurang 3 jam lebih rasanya ha, Dipotong pula supaya jadi apa shots eh. YouTube shot supaya lebih tersebar kan ha, Jadi supaya lebih tersebar karut-marut tersebut Dosa kepala kita serahkan kepada Allah Subhanahu SWT Itu bukan peranan kita sebagai hamba Allah ya Tapi saya memuji ke Allah Alhamdulillah Kerana saya tak perlu untuk melakukan perkara seperti itu Okay. Saya pun ada channel YouTube saya tapi saya tak perlu uh, to that extent untuk uh, membuat satu program menjemput tetamu yang sebegitu dalam a uh, saluran YouTube saya ya alhamdulillah okey baik so um okay. like topik dah okey jadi sekarang uh, saya akan mainkan uh, video yang ingin saya react uh, daripada podcast tersebut okey uh, lebih kurang seminit 50 saat jom kita dengar kemudian saya berikan ulasan react dan kritikan. Amal ni makhluk ke tidak? Wish. <laughs> Salah <laughs> orang ni tanya. <laughs> <laughs> saya rasa amal ni lah, makhluk ke tak? Ha. Saya rasa dalam dunia ni ada dalam dunia ni ada dua kategori je. Ya. Yeah. And makhluk dengan kholik. So <laughs> kalau dia selain daripada kholik makhluk ah. Betul oh. tak? Ha. Nah, Ini kena masuk, kena masuk Zabiah <laughs> Tak, tak <saya laughs> boleh, <laughs> boleh. Masya Allah. <laughs> <laughs> Oh betul. Nah. Uh, Alhamdulillah. Jadi kullu ma siwa Allah, Allah makhluk. Jadi amal makhluk. Makhluk hmm. kenapa? Karena dalam Quran sendiri Allah Taala sebut wallahu khalaqakum wama ta'malun. Ta hmm. Allah jadikan kamu dan apa yang kamu perbuat. Betul. Okay? Okey Amal kita makhluk. Kata, kata Yusuf tadi dah sepakat dah kita akan tunjuk hmm. okay, kata amal makluk makhluk. Okey kalau amal dah makhluk, kita boleh tawassul dengan makhluk dah tu. Ush, tu juga Ha? kita boleh dengan makhluk. Baik, kenapa dengan Sayyidul Makhlukat? Ketua segala makhluk, Nabi kita Muhammad, tiba-tiba tak boleh tawassul? Tak ajak. Bukan aku ada, ada ayat pasal tawassul dengan Nabi SAW? Eh, ada. Pun, oh, pun dah, tak, terima. Tak, terima. Ay, tak terima. Dia tak terima. Daripada pun tak ke tempat lain. Oh, okay, kita okay, tak, okay, tak, tak okay, ok. dengan makhluk. Faham. Para awliya Allah Ta'ala, makhluk Allah Ta'ala. Dan tu lebih mulia daripada amal yang kita lakukan. Tak Hmm. Kenapa pada makhluk yang kita lakukan Amalan kita tadi makhluk Kita boleh tawassul Tiba-tiba dengan Sayyidul Makhlukat Sayyidina Rasul Dengan para awliya Allah Ta'ala Tak boleh pula tawassul hmm. Dia kata ni mantik apa ni Kamu ni mantik apa ni hmm. Kamu ambil dengan siapa ni agama Nampak tak hmm. Baiklah kita sudah pun mendengarnya Link dalam kotak description Ya Baik, so kita dapat dengar bagaimana Sheikh Nazrul cuba menggunakan logik akal untuk menjustifikasikan, untuk mewajarkan berdoa dengan bertawasul kepada orang mati. Saya sebut orang mati, meskipun dalam video tersebut beliau sebut para Nabi Rasulullah SAW kan. Tapi kita maklum mereka gunakan nama aja para Nabi dan Rasul. Tapi kemudiannya apabila bertawasul, mereka bertawasul dengan syekh-syekh mereka, tok guru mereka, wali mereka. Padahal bila mereka cuba berhujah mereka menggunakan nama nabi para nabi anbiya ataupun rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik jadi macam mana kita nak jawab perkara ni okey pertama sekali berdoa ini ialah satu ibadah di mana dalam ibadah ni kita tidak menggunakan logik akal sebagai contoh kan kenapa subuh 2 rakaat kenapa zuhur 4 rakaat kenapa maghrib 3 kita tak menggunakan logik akal dan kemudian kita tak ubah-ubah. Eh, aku subuh selalu banyak masa. So, subuh tu empat rakaat lah. Waktu asal ni selalu rushing. Nak habiskan kerja. Uh, kemudian nak cepat-cepat balik, elak traffic jam. So, asal ni dua rakaat cukup lah. Kan, kalau ikut logik akal tak boleh ubah-ubah macam tu. Uh, sama juga apabila kita berbuduk. Kemudian kita kentut. Bila kentut, kita mesti memper memperbarui buduk. Buduk itu saya batalkan kalau nak solat. Tapi, bila kita perbarui buduk, kita tak adalah pula membasuh anggota yang keluar angin tu ataupun bahagian yang kita kentut tu. Kan? Kita ada buduk, maknanya, suci daripada hadas kecil. Lalu, kita kentut. Bila kentut, patah buduk, kena perbarui buduk balik, katakan nak solat ke apa. Tapi, bila perbarui buduk, bahagian yang dubur, yang keluar angin tu, tak adalah pula basuh kat situ. Ha, memang, kalau ikut logik akal, Eh tak logik lah. Kenapa pula kan? Ha, patutnya kalau aku nak ni aku basuh bahagian tu saja cukup lah. Ha, sebagai contoh lah kiranya. Okey. Jadi ibadah ni lah bukan sesuatu yang kita menggunakan logik akal untuk menjustifikasikannya ataupun untuk ha, adjust, edit dan sebagainya. Demikian juga dengan doa. Doa itu ialah satu ibadah. Okey. Dan inilah satu perkara yang kalau kita tengok di kalangan mereka yang kubur riun ni, yang suka berdoa pada orang mati, suka bertawasul pada orang mati, mereka seolah-olah tidak sedar bahawa doa itu ialah satu ibadah. Bahkan um, ada satu hadis dalam bab ini, sebentar ya saya baca, uh, yang dikeluarkan oleh Imam at tirmizi dalam sunannya hadis nombor 3294 atau penomboran lain hadis nombor 3372 ya daripada An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu ani nabi sallallahu alaihi wasallam qala ah yang bagi dia sebut tu saya gariskan biru addu'a huwal ibadah doa itu adalah ibadah okey so ia adalah ibadah sebagaimana solat maghrib adalah ibadah Wudu adalah ibadah. Bukan untuk kita guna logik akal tentangnya. Okey. Um, Kemudian uh, summa qaraa ah. kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam membacakan ayat yang ini ayat 60 surah ghafir surah yang ke-40 ya uh, di mana Allah SWT berfirman a'udzubillahi minasyaitanir rajim wa qala rabbukum dan telah berfirman Tuhan kalian ud'uuni berdoalah kepadaku astajib lakum akan aku makbulkan bagi kalian apa syarat untuk makbul doa kita berdoa kepada Allah bukan kepada mana-mana makhluknya Okey. Innal yastakbiruna sesungguhnya orang yang sombong. Ha, sombong dari apa tu? Sombong an ibadati daripada beribadah kepadaku. Okey, mula-mula Allah sebut tentang doa kan, ud'u ni. Kemudian Allah sebut tentang ibadah. Kenapakah itu? Sebab doa ialah satu ibadah. Okey, an ibadati sayadkhuluna jahannam. Mereka ni akan memasuki neraka jahannam dakhirina dalam keadaan yang hina. Okey hadis ini macam saya sebut tadi. Um kalau kita analisa di kalangan mereka yang suka bertawasul, beristighasah, mereka tak akan menyebutnya. Kenapa? Sebab kalau sebut mereka sang sangkut. Sebab uh, bila mereka sendiri mengakui bahawa doa ialah ibadah, kenapa dalam ibadah itu kamu menyebut nama manusia? Kenapa kamu menyebut nama makhluk Allah? Eh, maaf. Ah, yalah, betul lah. Kenapa kamu menyebut nama makhluk? Kan? Padahal dalam beribadah itu, hendaklah kita beribadah kepada Allah, hendaklah kita menyeru kepada Allah, hendaklah kita meminta kepada Allah. Nah, sebab tu hadis ini anda tidak akan mendengar daripada kalangan mereka yang tawasul, okey, yang suka tawasul, aa, suka istighosah, mereka tidak akan menyebutnya sebab ia akan aa, bertentangan dengan amalan mereka, bertentangan dengan keyakinan mereka. Okey baik. Jadi am um, ataupun uh, teori akal yang cuba digunakan oleh uh, Nazrul Nasir ni ialah apa ni kita maklum bahawa tawasul ni ada yang disepakati. Antaranya ialah berdoa kepada Allah melalui pentara, uh, perantara atau yang dijadikan wasilah itu. Nama-nama dan atau sifat-sifatnya. Yang kedua, berdoa kepada Allah dengan perantara amal soleh yang pernah kita lakukan. Dan yang ketiga berdoa kepada Allah uh, dengan meminta orang soleh yang masih hidup tolong doakan. Jadi uh, beliau Syekh Nazrul cuba menggunakan uh, peranan amal soleh Di mana kata amal soleh kita tu makhluk juga. Kenapa kita boleh jadikan ia sebagai wasilah, sebagai perantara tetapi tak boleh guna pula para nabi dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kes ini maknanya yang sudah pun meninggal dunia lah. Padahal para nabi dan rasul itu lebih mulia daripada amal soleh kita. Ha, jadi dia cuba menggunakan teori akal, dia cuba gunakan kias dekat sini. Ha, okay. Jadi itu yang saya sebut tadi dia tak faham ataupun buat, buat tak faham bahawa doa ini ialah ibadah. Bila ibadah kita tidak menggunakan teori akal. Kita tak gunakan logik akal, kita tak gunakan kias itu. Ah okey, tu yang pertama. Yang keduanya, ah, memang para nabi dan rasul ada kemuliaannya, tetapi itu adalah kemuliaan mereka. Yang kamu nak menumpang sekaki itu apa hal? Kan, yang kamu nak menumpang tu, ah, ini yang saya panggil apa? Mentaliti subsidi dalam urusan dunia pun nak subsidi kerajaan, dalam urusan agama pun nak subsidi. Diri sendiri tidak mahu berdoa kepada Allah tetapi nak menumpang pada kemuliaan para nabi dan rasul dalam rangka berdoa kepada Allah. Kan sebab para nabi dan rasul confirm ada kemuliaannya tu. Yang kamu nak menumpang tu apa hal? Kan? Dan dalam Islam, um kita ni berdoa direct terus kepada Allah sebagaimana ayat 60 surah Ghafir yang saya baca tadi kan. Dan kalau seseorang itu ada dosa yang sebanyak mana sekalipun, dia tetap berdoa terus kepada Allah SWT dan Allah tetap mendengar doanya itu. Okay, sebab apa yang berlaku kadang-kadang ialah mereka ini berkata kita ni orang yang banyak kesalahan, banyak benda tak baik apa semua tu, maka tak layak doa kepada Allah, maka kita berdoa dengan bertawassul kepada para nabi dan rasul yang memiliki kemuliaan apa menumpang sekaki lah ataupun mentaliti subsidi kan padahal macam ayat tadi yang kita baca Allah SWT menyebut doa lah doalah doa lah kepada aku nescaya aku makbulkan. kan ianya bukan berdoa melalui uh, wasilah orang tertentu ke apa ke dan kalau betul orang itu ada banyak dosa ke kesalahan ke apa ke uh, sama juga kalau kita rujuk dalam surah Az-Zumar ayat yang ke-53, surah ke-39 ayat nombor 53, Allah SWT berfirman, A'udzubillahi rajim Qul, katakanlah ya ibadi, ya ibadi, ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim. Wahai hamba-hambaku yang telah melampaui batas ke atas diri mereka sendiri. Maknanya bukan buat salah sikit-sikit bukan buat ha, dosa kecil-kecil tapi dosa yang besar dan kesalahan yang banyak kan ha la taqnutu min rahmatil la taqnutu rahmatillah janganlah kamu berputus asa daripada rahmat Allah innallaha yaghfiruzunuba jami'ah sesungguhnya Allah mengampunkan dosa-dosa kamu semuanya Ha, tapi kamu berdoa kepada Allah lah minta ampun kamu bertaubat kepada Allah lah tak payah nak sebut orang lain tetap juga kepada Allah meskipun kamu ni bukan sekadar dosa biasa-biasa tetapi telah melampaui batas innahu huwal ghafurur rahim sesungguhnya dia dialah yang Maha pengampun lagi Maha mengasihi so, jadi dalam Islam ni Sejauh mana sekalipun kesalahan seseorang itu Jangan berputus asa untuk berdoa terus Kepada Allah SWT Dan dalam kes ini bila dah ber, Melampaui batas dalam sesuatu kesalahan Sudah tentu perkara yang pertama dia mintakan Ialah keampunan daripada Allah SWT Bertaubat kepada Allah SWT Ya teruskan Allah akan menerima taubat tersebut Okay so Kita tak perlu nak menumpang Kepada orang lain Baik Menyebut tentang Amal Saleh kalau dia rasa amal soleh dia sedikit Kan dia ni banyak dosa ke apa ke Lalu dia pun nak menumpang Mentaliti subsidi Kepada kemuliaan para nabi dan rasul ke Kenapa tidak Ubah diri sendiri Kalau rasa-rasa diri sendiri ni tak ada amal soleh Untuk dijadikan wasilah Solat pun selalu akhir waktu Solat sunat pun tak ada Puasa Ramadan pun macam menyesal je. Kenapa kena puasa letihlah dah ke Haa puasa sunat pun tak ada kalau ada pun puasa enam hari bulan syawal tapi tak sempat habis juga kan amalan-amalan yang sunat pun tak ada ya fardu pun lebih kurang saja lalu dia rasa macam tak layak lah tak ada lah bukan tak layak tak ada lah amal soleh yang dapat aku jadikan sebagai wasilah Okay, if that's the case why don't you improve yourself kan why Ha, jika itulah kesnya, kenapa tidak anda perbaiki diri anda sendiri supaya ada amal soleh untuk anda jadikan sebagai wasilah. Kalau tak nak jadikan sebagai wasilah pun, anda tidak akan rasa ha, rendah diri ke apa, tak layak berdoa ke apa ke. Sebab um, pertama sekali Allah sentiasa mendengar doa kamu bagaimanapun kesalahan kamu. Dan nombor dua, kalau kamu rasa kamu tak layak berdoa, perbaiki diri sendiri, jangan pula nak menumpang pada kemuliaan orang lain ha, okay? dan yang akhirnya, macam saya kata orang sebut je, menggunakan para nabi dan rasul kan, tetapi akhirnya yang mereka benar-benar praktikkan, ialah berdoa dengan bertawasul, ha, menjadikan wasilah, ha, syekh-syekh mereka wali-wali mereka dan sebagainya, nabi dan rasul tu sebut je okay. Ah, tapi yang sebenarnya mereka jadikan wasilah ialah para nabi, amaf, ah, para wali, orang soleh, tokoh -tok guru pilihan mereka sendiri. Alright, ah jadi demikianlah ulasan, react dan kritikan saya. So, ah, kesalahan fatal yang dilakukan oleh Syahnazul sebenarnya bukan beliau saja. Saya pernah dengar ada saja orang lain yang jenis suka kubur Yun ini yang berhujah dengan hujah yang sama. Ha, kan? Kalau banding amal soleh kita dengan kemuliaan Rasulullah SAW Sudah tentu Rasulullah lagi mulia Kalau kita boleh bertawasul Menjadikan amal soleh kita satu wasilah Kenapa tidak kita menjadikan Rasulullah SAW yang lebih mulia sebagai wasilah ha, Ya atau tidak ialah sebab ini adalah perkara ibadah Hadis yang saya baca tadi itu mereka tak akan baca Sebab kalau mereka baca Orang akan tanya kenapa kamu beribadah kepada Allah Kamu sebut nama orang Kan? Kenapa kamu beribadah kepada Allah? Kamu sebut nama orang. Ha, maka pun macam, hmm, jam lah tu. Ha, okay. Kemudian Rasulullah SAW membacakan ayat 60 surah wafir tu kan. Berdoalah kepadaku. Nescaya aku makbul kan? Bukanlah berdoa dengan menyebut nama orang-orang lain. Ha, okay. So, yang itu hadis ayat itu mereka tidak akan menyebutnya baiklah Um, sekarang ini saya punya heart rate pun 1, 3, 5. sambil bersenam, sambil bercakap. Saya seorang je lah cakap kan. Ramai-ramai <ashaan> sini. Saya akhiri dengan Subhanakallahumma wa bihamdika Asyadu an la ilaha illa anta Astaghfiruka wa atubu ilaika Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh